Bolehkah solat qada asar lepas waktu solat asar tunai, atau solat qada subuh lepas solat tunai subuh, ataupun solat qada subuh dalam mana-mana waktu? Harap dapat pencerahan. Baik. Dia kata, lepas kita semayang fardu asar, boleh tak qada semayang asar? Mana qada yang lain-lain lah. Ha, ni tunai dah. Lepas semayang subuh, boleh tak qada subuh? Jawabnya, boleh. Nabi sebut dalam hadis, la salata ba'da subuhi wala salata ba'dal asri. Tidak ada solat sunat selepas sembahyang subuh, tidak ada solat sunat selepas sembahyang asar. Apa maknanya? Maknanya kalau sembahyang zuhur, lepas zuhur ada sembahyang sunat. Kalau sembahyang maghrib, lepas maghrib ada sembahyang sunat. Kalau sembahyang isya, ada sembahyang sunat selepasnya. Tapi subuh, lepas sembahyang subuh, tak ada dah sembahyang sunat. Kalau nak sembahyang qada, boleh. Faham? Sembahyang sunat, hak subuh, hak selepas, tak ada. Faham lagi? Faham? Lepas sembahyang zuhur, ada sembahyang sunat. Lepas sembahyang asar, tak ada sembahyang sunat. Dah sembahyang qada, boleh. Sembahyang nak musafir, nak sembahyang hajat, boleh. Faham? Dalil-dalil banyak. Antaranya Nabi suatu hari tertinggal semayang sunat zuhur. Bukan fardu, sunat zuhur. Dan Nabi qada sunat zuhur yang tertinggal tu selepas semayang fardu asar. Ha? Ada dalam kitab-kitab hadis, antaranya kitab Nailul Autar. Soalan seterusnya.